Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat datang Ya. perkenalkan diri. Uh, nama saya Muhammad Rabani. sebagai uh, pihak pengurusan bagi Pasti Nurul Hidayah Kampung Kelancur. Okey, baik. Terangkan semangat anda untuk kanak-kanak. Semangat -kanak. guna tanah bagi seorang uh, pihak pengurusan untuk Pasti ni. Kita melihat anak-anak sebagai sebuah aset uh, dan tempat untuk kita corak masyarakat yang akan datang Khususnya. Khususnya di kampung di Lancung. Oh, okay. Berapa tuan memilih untuk Bandar Rukai Kejaya sebagai pengarah atau pemikiran sebagai pengurus? Uh, pastinya pasti ya. Pasti um, Kenapa eh? Uh, sebab yang pertama macam saya sebut tadi, kita nak mencorak masyarakat masa depan melalui pendidikan awal anak-anak di peringkat uh, uh, bawah sekolah rendah lah, ataupun kelas sekolah dan juga kita nak bawa nilai-nilai uh, Islam dalam diri anak-anak itu sendiri okay. Apa yang Tuan paling sukai tentang menjadi pengarah atau pengarah sebagai pengurus uh, Pusat Pasti Nur Hidayah? Ah, apa yang paling uh, yang saya suka adalah macam mana uh, orang dewasa, kita nak melihat orang dewasa ni memberikan contoh yang terbaik untuk anak-anak supaya anak-anak boleh dapat membesar uh, dengan baik dan juga nilai-nilai itu -nilai, uh, dapat diterap dalam jiwa anak-anak juga anak-anak ni dia macam span dan serap dan kita lah kerja nak taktis benda tu okay. Bagaimana tuan kekal di kemas kini mengenai aktiviti dan teknik pengajaran kanak-kanak yang baru saja masuk? Okay, uh, untuk uh, teknik ataupun uh, cara kita buat untuk kita adaptasi dengan pendidikan masa kini adalah guru, -guru uh, kita kerap kali hantar guru untuk pergi khusus dan kalau ada guru, terutama ini dipasti, uh, terutama ni dipasti kalau ada guru yang uh, masuk selepas uh, ataupun tidak ada latar belakang pendidikan kita akan hantar mereka untuk mengambil diploma pendidikan awal kanak-kanak dari so, daripada situ, kita akan ambil input-input untuk uh, bukan sahaja uh, guru-guru dapat beradaptasi dengan teknik ataupun cara pendidikan, terutamanya di pendidikan ala 21. Okey, baik. ,lah. Seterusnya, sebagai pengarah ataupun jenazah, sebagai pengurus kemudahan anda, betapa pentingnya keselamatan kanak-kanak dan apakah langkah-langkah yang akan tuan ambil untuk memastikan ibu bapa bahawa anak-anak mereka ditinggalkan dan diperhatikan dengan berhati-hati Baik, uh, tidak menafikan keselamatan adalah aspek yang paling penting terutamanya bagi pendidikan prasekolah ataupun pendidikan awal ini kerana tak sepenting pelajar sekolah rendah dan kita masih uh, kanak kan itu sudah dapat membezakan perkara uh, bahaya atau tidak. jadi uh, kita Antara, antara benda yang kami buat adalah perjumpaan bersama ibu bapa dan juga feedback yang kita ambil dan juga uh, fasiliti yang kita sediakan uh, akan di selenggara uh, mengikut kalah maksudnya bekalan, berjadual untuk fasiliti kerana kita melihat uh, daripada keselesaan pelajar untuk belajar keselamatan juga adalah benda yang paling penting kerana kepercayaan ibu bapa meletakkan anak-anak terutamanya dipastikan oleh Dayak menjadi satu amanah kepada pihak pengurusan dan kita juga akan mengadakan pertemuan dengan guru-guru pihak pengurusan dan juga guru-guru secara berkala untuk mendapat maklum balas dan juga penyelenggaraan yang perlu jika ada kerusakan pada fasiliti kita okay. Bagaimana tuan berurusan dengan ibu bapa yang sukar? Oh, uh, kalau uh, berurusan dengan ibu bapa yang sukar, uh, biasanya kita ada beberapa tahap. Pertama, uh, kita akan berurusan dengan ibu kelas dulu. Kemudian, jika masih lagi ada masalah ataupun perkara itu tidak boleh diselesaikan, biasanya kita akan serahkan kepada ketua guru. Dan bila ketua guru rasa perkara itu di luar kemampuannya, jadi barulah kita akan berjumpa uh, Pihak perusahaan akan berjumpa terus Dengan uh, ibu bapa yang terhadap Itu biasanya kita punya standar position lah Untuk uh, ibu bapa yang agak sukar Berdasarnya uh, Ada ibu bapa yang mengenali uh, Pihak perusahaan di luar Biasanya kita akan Kalau, uh, kalau kejadian yang seperti itu Ataupun kes yang seperti itu Biasanya kita akan terus berjumpa Untuk selesaikan masalah So far, untuk pasti Nur Hidayah ini kita tidak ada lagi kes uh, ibu bapa datang menyerang guru belum ada. Biasanya kes, itu kita dapat uh, kendali dalam kawalan kita kerana uh, tindakan ini, awal kita lah untuk berjuta terus dengan ibu bapa. Waktu itu yang penting tu yang kita nak dapatkan maklum balas daripada guru itu, waktu kita ada ketentuan berkala. Okay. Seterusnya, bagaimana Tuan menggalakkan ibu bapa dan keluarga untuk terlibat dalam aktiviti atau program dengan anak-anak? Oh, um, bagaimana kita nak bagi ibu bapa terlibat? Uh, kalau ikut uh, kalau masa biasanya kita akan buat adalah secara atas talian supaya ibu bapa dapat join sekali dalam talian. Kedua uh, keduanya, kita juga meminta ibu bapa untuk turut serta untuk masuk dalam anjuran puasa atau ataupun uh, uh, selain itu ada juga aktiviti yang kita memang melibatkan ibu dan ayah aa, pemilihan hari untuk melaksanakan program juga adalah satu aspek yang kita titik beratkan terutamanya kita akan buat pada hari-hari cuti hari so ini memberikan ibu satu kesempatan untuk mereka turut serta kami eh, di Pasti Nuridaya sangat menggalakkan aktiviti dilakukan bersama dengan ibu bapa dan penyertaan ibu bapa uh, untuk masuk sekali dalam Bintang uh, Kasih Pelaksanaan itu merupakan libat urus yang kita selalu terapkan dalam semua program-program Pasti Okey, baik Apakah cara terbaik untuk memantau prestasi guru-guru di Pasti Nur Hidayah? Uh, untuk Pasti Nur Hidayah, kita mempunyai Ketepan uh, di penaziran ataupun cerap, uh, cerapan yang kita buat uh, Untuk Pasti Nur Hidayah sahaja, kita uh, Kita di bawah, boleh sebut Kita di bawah uh, cawangan perbuka lancar ini Kita ada cerapan dalaman Jadi so, ini daripada cawangan sendiri Kita ada uh, bahagian uh, akademik Yang akan mencerap guru-guru kita akan ambil guru yang berpengalaman untuk kita cerap guru teknik mengajar dan juga pemantauan dari segi RPH secara mingguan oleh pihak pengusai dan juga penambahbaikan untuk RPH itu sendiri sebab RPH adalah satu dokumen yang penting dalam dunia pendidikan dan kedua kita juga ada cerapan daripada pihak kawasan untuk kawasan Kota Raja kita juga ada bahagian akademik yang akan datang buat cerapan dan guru-guru juga akan diberikan khusus berkala sama ada satu bulan sekali berkenaan dengan isu pendidikan dan kita ada majlis guru pasti untuk memantau ke semua cara pendidikan ataupun cara mengajar guru, -guru. ini ini bertiga untuk menjaga kualiti guru dan juga kualiti murid yang keluar dalam mengukur kejadian murid-murid adalah dengan ujian yang mengikut prestasi murid Okey, Okay baik, beritahu saya tentang pengalaman terakhir tuan merekrut dan menemuramah atau mengambil pekerjaan uh, kita ada baru ni, uh, dapat satu orang guru pengalaman kita berkenaan dengan ini adalah pertama uh, Pertama sekali yang kita tanya adalah uh, minat guru tersebut untuk mengajar anak-anak di bawah usia 7 tahun dan kita tahu pelajar tahun satu tu dah mula tujuh tahun tapi tu, macam mana dia mengen, mengendali pelajar-pelajar di bawah umur tujuh tahun bermula daripada empat, lima dan enam tahun. So, biasanya kita yang penting kita akan lihat adalah minat dulu tu kerana daripada minat daripada, daripada minat tu kita boleh pupuk dia punya skill, kemahiran dia, cara mengajar tu semua kita boleh pupuk. Kebanyakan kelas pengambilan kita Zia seorang Guru ni memang ada pengalaman mengajar secara tidak formal iaitu mengajar mengaji malam Okey. so memang dia ada pengalaman untuk mengajar pelajar di bawah umur 7 tahun dan pelajar paling kecil dia adalah 4 tahun so satu adalah minat kedua adalah pengalaman dia itu adalah pengalaman terakhirlah untuk pengambilan guru di Pasir Nuri Okey. ok baik beritahu saya bagaimana tuan mengatur, merancang dan mengutamakan kerja tuan. Mengatur baik uh, berkenaan dengan mengatur kebanyakan pihak pengurusan di Pasti Nurdaya ini mereka uh, yang berpengalaman dalam segi pengurusan. Jadi kebanyakannya uh, setiap ahli dewan kuasa yang ada dalam pengurusan ini dibahagikan mengikut kemahiran masing-masing kalau dia adalah seorang guru jadi dia akan menjaga bahagian akademik dan jika dia bah bahagian belajar dari bahagian pengusai dia akan menguruskan pasti secara keseluruhan dan jika dia mahir dalam segi selenggara ataupun internet dia akan menjaga bahagian keselenggaraan yang lain yang, yang penting adalah pembahagian masa dan juga feedback yang selalu kita dapat tu bagaimana kita nak update ataupun respon kepada maklumat yang kita dapat okay. Di mana tuan yang melihat diri tuan dalam lima okay. okay. tahun ke hadapan? Saya masih lima tahun ke hadapan baru soalan macam tu je <laughs> Dalam masa lima tahun akan datang uh, Pertama adalah saya untuk diri saya adalah kita nak kemas kini atau lah ataupun upgrade upgrade diri kita dari segi ilmu dan juga pendidikan itu yang paling penting kerana pendidikan merupakan asas kepada kemahiran ataupun dunia pendidikan itu sendiri Dalam lima tahun lagi insya Allah kita akan bawa pasti Nur Hidayah ini menjadi sebuah institusi pendidikan yang boleh kita banggakan dari segi pencapaian duit dan juga pencapaian dari segi kokurikulum ataupun pendidikan dalam kelas ataupun sasiah pelajar itu sendiri uh, itu yang paling penting lah. insyaAllah dalam masa lima tahun kita dah rangka macam mana kita nak bagi pelajar dapat mencapai kita punya target Okay, baik, soalan terakhir daripada saya Iwan Bagaimana prasekolah masa depan tuan mm hmm. ada apa-apa yang ingin tak? Salah satu yang unik bagi pandangan uh, pribadi saya untuk menerima mahasiswa ini, pandangan pribadi lah. Nilai uh, yang kita terapkan dalam pelajar, pelajar dapat hafal surah lazim dan juga nilai-nilai agama yang kita boleh terapkan dalam kehidupan. Kerana nilai itu, nilai agama itu yang menjadi asas kepada kehidupan yang akan datang. Oleh so, nilai itu akan membentuk peribadi dia supaya apa tu yang datang pada masa akan datang dapat dia pertimbangkan sama ada dia pun baik atau tidak Baya itu pada masa akan datang insyaAllah so ok baik uh, itu saja so, soalan-soalan yang saya nak tunjukkan kepada tuan terima kasih kerana memberi saya ruang dan masa untuk saya menyelesaikan tugasan saya Uh, itu saja daripada saya terima kasih terima kasih saya juga ucapkan terima kasih kepada Encik Arsyad kerana menjadikan pasti Nuri sebagai tempat untuk dia untuk yang buat kajian kita sangat berbesar hati dan kalau ada apa-apa balas yang boleh kita dapat atau tahu ataupun tambah baik untuk pasti mudah sangat tak pengurusan pasti mudah yang melalui terima kasih insyaAllah